Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua. Salam hari Ahad, salam pagi Ahad. Jadi Alhamdulillah hari ini kita bersama-sama sekali lagi dalam sesi kapsul kesihatan keluarga bersama Wanita Ikrama Panjaya. Bersama saya Dr. Nur Yaqin Muhammad Issa, pakar perubatan dan paru-paru. Dan program hari ini dijayakan bersama oleh Wanita Ikram Apang Jaya, Ikram Health dan Medtube MY. Dan bersama-sama kita hari ini ialah Cikgu Nordina. Beliau merupakan guru di Sekolah Rendah Islam Al-Amin Keramat. Kerana hari ini kita akan berbincang topik yang sangat relevan, yang sangat hot pada ketika ini, iaitu persediaan kembali ke sekolah pasca COVID-19. Jadi kita pun akan memasuki fasa keempat, fasa pemulihan pada hari esok. Jadi tentunya ramai ibu bapa di luar sana yang mungkin tertanya-tanya apa yang mereka perlu lakukan, kerana kita pun mula mendengar khabar bahawa sekolah juga akan dibuka tak lama lagi. Jadi tanpa melengahkan masa, saya ingin menjemput Cikgu Nordina untuk bersama-sama kita. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Cikgu hari ini? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Okey Cikgu, mungkin Cikgu nak ceritakan sedikit latar belakang Cikgu kan, untuk supaya lebih ramai kita di luar sana akan lebih mengenali mungkin background Cikgu. Request silakan Cikgu. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Baiklah, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah atas pertemuan hari ini. Ana nak ucapkan terima kasih juga lah yang dihormati Puan Moderator Dr. Nurul Yaqin. Seterusnya para penonton yang dikasihi dan dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Cikgu Nordina binti Sarip merupakan GPKM di Sekolah Rendah Islam Al-Amin Keramat. Alhamdulillah telah berkhidmat di Al-Amin selama 30 tahun. InsyaAllah itu sahaja kot. Okey, baik Cikgu. Jadi baiklah, kita akan terus kepada soalan yang kita akan bincangkan ya Cikgu. Jadi sekarang ni pun kita dah mendengar, saya mendengar kemungkinan sekolah akan dibuka awal November, betul ke Cikgu? InsyaAllah. Kami pun dah dapat pemakluman daripada pihak KPM. InsyaAllah Selangor akan beralih fasa, insyaAllah esok rasanya, ke fasa 4. Jadi bila dah beralih fasa ni, jadi pembukaan sekolah pun kita akan mengikut fasa yang telah diterangkan oleh Menteri Pendidikan kita. Jadi insyaAllah bila kita beralih fasa 18 hari bulan November, 18 Oktober ni nanti kita dah ke fasa 4. Jadi insyaAllah selepas daripada peralihan fasa, sekolah akan dibuka 2 minggu selepas itu. Jadi dijangka insyaAllah 1 November sekolah akan dibuka. Baik, baik. Jadi maksudnya daripada darjah 1 sampai darjah 6 memang akan dibuka ya Cikgu? InsyaAllah. Tapi kita akan buka secara berperingkat lah seperti yang telah diterangkan oleh KPM. Kita akan buka tahap 1 dahulu, iaitu darjah 1, 2, 3 pada 1 November. Kemudian insyaAllah 8 November akan buka tahun 4, 5, 6. Jadi kalau sekolah menengah tu akan dibuka tingkatan 3 dan 4 dahululah. Kemudian minggu berikutnya akan dibuka kepada tingkatan 1 dan 2 tetapi tidak secara menyeluruh sebab dia lebih fikirkan kepada keselamatan. Jadi insyaAllah akan dibuka secara penggiliran. Penggiliran ya. Jadi mungkin Cikgu boleh terangkan ya, apakah persediaan yang mungkin guru-guru di sekolah ya sedang lakukan ataupun akan lakukan ni memandangkan memang sekolah akan dibuka pada awal November nanti dari segi persediaan, Cikgu boleh kongsikan. Okey, insyaAllah. Baiklah, kalau kita lihat pengoperasian sekolah secara bersemuka ni adalah berdasarkan pematuhan kepada garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam Plan Pemulihan Negara yang telah ditetapkan oleh KPM dan SOP yang berkuat kuasa daripada MKN dan KKM. Jadi, semua sekolah telah dibekalkan dengan garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah 3.0 dan dokumen ini sebenarnya telah dikemaskinikan berdasarkan garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baharu 2.0. Jadi dokumen ni telah diberikan kepada sekolah diberi
kan, sebagai panduan kepada semua guru untuk membuat persediaanlah sebelum dibuka sekolah. Okey, jadi untuk persediaan sekolah ni, insyaAllah kita ada tiga perkara yang perlu kita selesaikan sebelum sekolah dibuka. Yang pertama ialah vaksinasi guru ataupun vaksinasi guru, anggota kumpulan pelaksana, pekerja perkhidmatan sokongan. Kemudian selain daripada itu, yang kedua ialah persiapan prasarana dan yang ketiga ialah pengurusan pengajaran dan pembelajaran. Baiklah, jadi persediaan guru ni yang pertama sekali kita fahamlah sekarang dengan pandemik COVID-19 ni kita rasa tak selesai lagi, masih dalam peringkat pemulihan. Jadi untuk pembukaan sekolah ni kita lebih kepada keselamatan semua warga sekolah, terutamanya murid-murid. Jadi perkara yang paling utama di sini ialah vaksinasi guru lah. Vaksinasi guru, kemudian semua guru insyaAllah. Kalau di sekolah Al-Amin Keramat, semua guru kita telah menerima vaksin dan cukup dua dos. Kemudian bukan sahaja guru, kaki tangan pejabat, guard, pekerja am, kemudian kita ada pekerja kantin, semuanya telah mendapat vaksin. Kemudian insyaAllah bila kata pembukaan sekolah ni, cikgu-cikgulah yang akan mula sibuk, iaitu kita akan buat gotong royong secara berperingkat. Sebelum semua guru ni kita nak, sebelum sekolah dibuka. Kenapa kita kena buat gotong royong secara berperingkat? Sebab dalam masa yang sama, minggu-minggu ni, cikgu-cikgu kita terlibat lagi dengan kelas PDPR. Jadi pihak pengurusan memang kena susunlah jadual sebaik mungkin untuk cikgu datang ke sekolah untuk siapkan prasarana. Okey, persiapan prasarana yang pertama yang kita buat ialah pastinya kawasan sekolah. Kawasan sekolah, bangunan sekolah termasuk bilik PDP, kita bersihkan, disanitize sebelum sekolah dibuka, sebelum sekolah dimulakan. Jadi guru-guru kelas ni mereka akan datang ke kelas nanti lah secara penggiliran untuk membersihkan kelas, sanitize kelas sebelum murid-murid datang ke sekolah. Kemudian selain daripada itu, fokus utama dari segi pembersihan ialah kita akan bersihkan semua permukaan-permukaan yang mudah disentuh. Bilanya murid datang ke sekolah nanti, apa yang akan disentuh? Meja, kerusi, tombol pintu, kemudian kepala paip kalau mereka pergi ke tandas, pengepam, semua itu perlu disanitize. Okay. Kemudian lansir-lansir, skirting ke ataupun ada pemaidani dekat sekolah, semuanya akan dibuka. Tidak dibenarkan digunakan ketika murid datang ke sekolah. Kemudian selain daripada itu, pelan susu atur bilik-bilik PDP, iaitu bilik-bilik kelas, kita mengambil kira penjarakan. Jadi tanda penjarakan juga diletakkan di kaki meja, barisan hadapan, supaya meja tu tidak beralih. Jaraknya biasanya ialah 1 meter antara satu meja ke meja yang lain. Kemudian nama murid juga perlu ditulis di atas meja sebab murid tidak dibenarkan untuk beralih tempat untuk menjaga keselamatan. Selain daripada itu, sekolah juga perlu sediakan bilik isolasi. Bilik isolasi ni sangat penting bagi murid yang bergejala ataupun kontak rapat ke, positif COVID-19 ke. Jadi sebelum dapat rawatan tu, kita akan tempatkan dia di bilik isolasi lah. Biasanya kadang-kadang murid ni waktu ketibaan ke sekolah mungkin tidak ada apa-apa gejala. Tapi mungkin waktu pertengahan persekolahan, mungkin kita dapati dia sesama ataupun dia batuk, demam. Murid-murid yang begini kita akan letakkan di bilik isolasi untuk mendapatkan rawatan awal lah. Dan biasanya kita akan telefon mak ayah untuk ambil anak ni untuk dibawa balik. Kemudian selain daripada itu, menyediakan tanda penjarakan fizikal yang bersesuaian dengan tempat. Contohnya dekat kantin, murid nak beratur beli makanan, ada tanda penjarakan. Kemudian di pejabat, makmal sain, bilik-bilik lain yang digunakan. Selain daripada itu juga, kita sediakan pelan laluan terarah ataupun sehala bagi memandu arah pergerakan murid di dalam kawasan sekolah. Jadi supaya murid ni ada ruang untuk masuk,
laluan masuk, laluan keluar, semua kita pandu menggunakan arah anak panah lah. Kemudian pintu masuk kelas, pintu keluar kelas, semua kita telah tetapkan. Kemudian selain daripada itu, kita juga akan mempamerkan atau menampal bahan-bahan bercetak mengenai langkah kebersihan, keselamatan ya, di lokasi yang strategik kat sekolah lah, supaya murid-murid sentiasa boleh lihat apa yang kita tampal ataupun yang kita nak maklumkan kepada murid. Selain itu, kita akan letakkan juga notis ataupun poster peringatan langkah-langkah pencegahan COVID. Ya. Kemudian selain daripada itu, SOP yang lain ialah sekolah juga tetapkan waktu datang ke sekolah. Kemudian ketika datang tu perlu scan suhu. Sekiranya murid 37 darjah Celsius suhunya, maka murid ni 37.5 darjah Celsius ke atas, murid ni bergejala, memang kita tak benarkanlah masuk dalam kawasan sekolah. Biasanya kita akan terus masukkan dia ke bilik isolasi. Kemudian kita akan hubungi mak ayah untuk ambil murid ni. Kemudian waktu belajar, kita ada SOP kita, SOP khas. Waktu belajar ada, waktu nak ke tandas, waktu solat. Di Al-Amin, kita ada waktu solat. Terutama kalau untuk jadual PDPR ni, kita ada waktu solat Zuhur dan Asar lah untuk tahap 1, darjah 1, 2 dan 3. Kemudian waktu balik kita, kita ada juga SOP khas kita, iaitu murid akan keluar ikut pintu yang telah ditetapkan menuju ke dataran. Mana-mana murid yang ibunya, ibu ayah ambil sendiri, anak-anak ni akan tunggu di dataran. Tunggu di dataran. Kemudian kalau ibu ayah yang tak nak turun daripada kereta, dia nak ambil anak secara pandu lalu. Bukan saja makanan ada drive-thru ataupun pandu lalu. Anak ambil anak murid pun kita sediakan perkhidmatan pandu lalu, drive-thru. Ya, kan istimewanya Al-Amin. Menjak adanya itulah, ada hikmah di sebaliknya. Okey, jadi Alhamdulillah sebenarnya perkara-perkara ni kita dah buat sebelum ni. Cuba kita akan menambah baik lagi lah apa-apa kekurangan. Jadi rakaman simulasi untuk semua SOP yang Ana terangkan tadi telah dilakonkan oleh Ustaz dan guru kita. Ya. Jadi video ni akan kita sharekan semula dalam grup club kelas sebagai peringatan untuk ibu bapa, sebagai peringatan untuk murid. Jadi dia tahu. Ya, sebab sekarang ni nak masuk sekolah bukan lagi macam dulu. Kita masuk ke sekolah norma baharu. Norma baharu era pandemik, kena patuh pada SOP. Jadi perkara-perkara ni memang sentiasa diingatkan. Selain daripada tu, kalau SOP 2.0 dahulu, murid-murid bila masuk saja ke kawasan sekolah, bila dah masuk kelas, mereka boleh buka pelitup muka, ya, face mask tu. Tapi untuk 3.0 ni, mereka diminta untuk memakai face mask daripada awal persekolahan sehingga akhir. Dan digalakkan untuk pakai pelitup muka berganda. Kemudian insyaAllah sekolah juga akan sediakan kit ujian kendiri COVID-19. Yang ini pun SOP yang baru 3.0. Di mana sekiranya nanti ada murid-murid yang bergejala, pihak sekolah, kita ada jawatan kuasa khas iaitu bahagian bawah pengurusan murid. Mereka bolehlah membuat ujian ke atas murid-murid yang bergejala ni di sekolah sebelum kita panggil mak ayah dia datanglah ke sekolah untuk ambil anak. Jadi sebelum kita nak buat semua tu, okey, ibu bapa sebelum kita buat tu, jadi surat kebenaran ibu bapa untuk laksanakan saringan kit, gunakan kit ujian kendiri tu mesti kita dapatkan lah. Jadi ibu bapa mesti benarkan dahulu untuk anak mereka dibuat ujian. Jadi insyaAllah biasanya sebelum sekolah dibuka, pihak sekolah juga akan beri taklimat kepada semua ibu bapa tentang perjalanan sekolah norma baru ni lah, insyaAllah. Jadi selain daripada tu, selain daripada pengurusan prasarana kita, selain daripada pengurusan SOP yang telah dibuat ataupun akan kita ketatkan di sekolah, seperti yang telah dimaklumkan oleh Menteri Pendidikan bahawa untuk kali ini murid tidak datang secara jumlah yang ramai. Bukan 100% boleh hadir ke sekolah.
hanya 50% sahaja murid yang boleh berada di kawasan sekolah. Ini adalah ketetapan yang telah ditetapkan atas perbincangan pihak KKM dengan MKN. Jadi untuk kita memastikan keselamatan anak murid kita terjamin di sekolah. Jadi ini yang wujudnya nanti penggiliran. Ya. Jadi pihak unit kurikulum dia akan menyusulah jadual waktu yang sesuai. Sebab bila ada penggiliran, 50% murid akan bersemuka datang ke sekolah dan 50% lagi akan berada di rumah. Kalau ikut maklumat daripada KPM, yang berada di rumah tu ialah belajar secara sendiri. Ya, belajar secara sendiri. Tapi apa-apa pun, semuanya bergantung kepada sekolah. Sama ada waktu belajar kendiri tu mungkin ada latihan ataupun cikgu sediakan modul untuk disiapkan ataupun mungkin lihat latihan di GC atau mungkin belajar dalam talian bersama dengan murid yang bersemuka, mungkin pembelajaran secara kelas hybrid. Kita tak tahu. Jadi benda-benda ni sebenarnya apa-apa pun bergantung kepada kesediaan sekolah dalam menyediakan semua peralatan yang diperlukan. Selain internet yang laju lah, untuk benda-benda yang macam ni perlukan internet yang laju. Okay. Selain daripada tu juga, kelas bersemuka telah dilaksanakan. Pemantauan sentiasa juga dilakukan untuk memastikan murid ni mengamalkan penjarakan fizikal ya semasa berlakunya proses PDP lah. Jadi cikgu perlu merancang mungkin ada pelbagai kaedah penyampaian PDP yang secara bersesuaian. Mungkin kita gabungkanlah bersemuka dengan penggunaan teknologi secara dalam talian ke ataupun macam mana. Ya, sebab cikgu-cikgu insyaAllah dah ada pengalaman. Ya, 6 bulan tidak bersekolah secara bersemuka, cikgu-cikgu dah ada pengalaman untuk menggunakan pelbagai apps yang ada. Ya. Okay. Kemudian aktiviti di luar bilik darjah seperti pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan dibenarkan. Untuk kali ini, untuk SOP 3.0 ni dibenarkan diadakan di luar bilik darjah, tapi kena mengamalkan penjarakan fizikal jugalah. Sebab kehadiran mereka pun tak ramai. Jadi insyaAllah boleh dilaksanakan. Kemudian pastikan juga kebersihan, pastikan keselamatan seperti arahan semasa KPM taklimat yang lepas lah. Okay, Ana rasa itu sajalah untuk persiapan yang perlu dibuat oleh guru lah sebelum sekolah dibuka. Memang banyak sebenarnya orang kata apa, cabaran untuk guru, tapi insyaAllah semua tu boleh dilaksanakan bila pihak pengurusan sekolah dapat menyusun jadual kerja cikgu dengan baik antara kelas PDPR. Ya, dalam masa yang sama cikgu nak gotong royong, nak kemas kelas, nak siapkan, nak sambut murid, kan macam kita nak raya. Kan girang nak raya, ni nak sambut anak murid. Cikgu-cikgu memang dah rindu anak murid sangat. Begitu juga dengan anak murid. Tapi dalam masa yang sama, kena jaga ataupun patuhi SOP yang ada. Okey, jadi maksudnya memang banyaknya persediaan yang perlu dilakukan ya. Tentu busy ya, sibuk cikgu-cikgu untuk membuat persediaan ya. Mungkin dari segi ibu bapa pula, Cikgu Norina, mungkin Cikgu Norina boleh kongsikan ya sebagai ibu bapa ya. Mungkin ada ramai orang di luar sana yang mungkin tertanya apa yang mereka perlu sediakan ya untuk anak-anak mereka, untuk mempersiapkan anak-anak mereka untuk memasuki sekolah pasca COVID-19 ni. Mungkin Cikgu Rana boleh kongsikan persediaan dari pihak ibu bapa tu sendiri. Okey, boleh. Okey. Untuk persiapan ibu bapa pula, masya-Allah, kalau guru begitu hebatnya tugasan, begitu juga dengan ibu bapa. Semenjak zaman era endemik ni, ibu bapa pun dah jadi guru di rumah ya untuk membantu anak-anak. Jadi bila sekolah nak dibuka ni, ada persiapan-persiapan lah yang perlu ibu bapa siapkan. Pertama sekali, persiapan dari segi anak yang nak datang ke sekolah. Dari segi emosinya, dari segi fizikalnya, dari segi kesediaannya nak ke sekolah. Maklum, dah 6 bulan kan tidak bersekolah. Jadi anak-anak ni dah mula selesa sebenarnya berada di rumah. Maksud anak di sini ialah masa belajarnya, makan,
tidur, kurang tersusun. Ya, kurang tersusun dimaksud di sini ialah mengikut pengurusan keluarga masing-masing lah, bagaimana menguruskan anak-anak tersebut. Jadi mungkin mungkin ada juga bila anak-anak berada di rumah ni, mungkin ada yang tidur lewat malam, ya, tidur lewat malam. Kemudian masuk kelas PDPR tu masuk, tapi orang kata secara tak formal lah, kurang formal, bukan macam dekat sekolah. Kemudian ini yang perlu diingatkan semula. Ibu bapa perlu ingatkan semula. Kemudian kena aturkan semula anak-anak ni jadualnya sebelum mereka hendak ke sekolah. Ya, anak ni memang seronok nak hadir ke sekolah sebenarnya, memang tak sabar. Bila kata sekolah akan dibuka, memang mereka akan, ya Allah, Masya Allah, seronoknya nak sekolah. Dapat jumpa cikgu-cikgu, dapat jumpa kawan-kawan. Tapi mereka kena ingat, ya, mereka kena ingat, hadir ke sekolah kali ini bukanlah macam hadir ke sekolah seperti yang lalu, ya. Okey. Jadi ibu bapa kena tingkatkan keyakinan diri anak untuk datang ke sekolah. Terutamanya murid tahap 1 lah, darjah 1, 2, 3 ni, kalau awal tahun lalu tu baru 3 bulan je datang ke sekolah secara bersemuka. Baru nak bersesuai, baru nak sesuai dengan kawan-kawan, baru nak kenal kawan-kawan, baru nak tahu nama cikgu. Kalau darjah 1 tu tak tahu lagi nama cikgu. Dia hanya tahu, oh tu cikgu bahasa Melayu. Cikgu apa yang ajar tadi? Cikgu tulisan Jawi kata, kan, baru nak kenal dah kena dah PDPR. Jadi mereka ni akan berasa bila masuk ke sekolah, mereka ingat nanti mereka akan jumpalah 100% kawan yang ada. Sebenarnya tidak, sebab mereka akan ditempatkan dalam kumpulan seperti anak kata tadi, sebab ada penggiliran. Jadi mereka akan mungkin ada berada di kumpulan 1 atau kumpulan 2. Jadi mungkin mereka tak jumpa kawan rapat, ya, tak sama kumpulan. Jadi yang ini ibu bapa kena terangkan daripada rumah keadaan sebenar, ya. Kemudian hadir ke sekolah pula norma baharu, tak sama seperti tahun-tahun sebelum ni. Murid kena patuh SOP, kena duduk dekat meja yang ditetapkan. Tak boleh berjalan sesuka hati, nak keluar ke mana kena ikut arah panduan yang telah ditetapkan. Jadi perkara-perkara inilah memang kena ibu bapa ingatkan selalu. Kemudian selain daripada tu, ibu bapa perlu siapkan semua juga keperluan anak-anak untuk datang ke sekolah. Okay, seperti di Al-Amin Keramat, kami sebenarnya meminta ibu bapa menyediakan COVID kit untuk murid. Sebab murid ni nanti dia ada SOP untuk makan. Jadi mereka tak boleh ke kantin, mereka akan makan dalam kelas. Jadi dalam COVID kit mereka nanti perlu ada sudu, perlu ada garfu, tisu basah, tisu kering. Kemudian kalau murid darjah 1, 2, 3 mereka solat di sekolah, mereka perlu ada sejadah. Kemudian ibu bapa juga perlu bekalkan face mask yang baru dalam COVID kit. Walaupun sebenarnya pihak sekolah di Al-Amin, Alhamdulillah, Masya Allah, kita mendapat sokongan yang sangat baik daripada PIBG, daripada ibu bapa, ramai yang nanti beri face mask, ya, sponsor face mask, hand sanitizer. Memang face mask tu ada je dekat meja guru. Dekat setiap kelas kita akan letakkan sekotak face mask. Jadi mana-mana murid yang face masknya rosak ke, kotor ke, mereka boleh gantilah, boleh ambil minta dengan guru. Jadi selain daripada itu, ibu bapa juga perlu pastikan buku yang dibawa ni mengikut jadual waktu. Ya, jadual waktu yang telah kita tetapkan. Jadi alat tulis kena lengkap. Kalau darjah 1 tu, warna setiap hari kena bawa. Ya, pensel, pemadam, pembaris, alat tulis tu lah kena lengkap. Sebab bila di sekolah nanti, bila norma baharu ni, peralatan tulis, alat tulis tak boleh dikongsi dengan kawan-kawan. Ya, sebab kita nak jaga keselamatan anak-anak murid kita. Jadi ibu bapa kena peka perkara ni, ya. Kemudian ibu bapa juga perlu bekalkan bekalan makanan. Bekalan makanan, kemudian bekalan air minuman yang cukup. Jadi kalau di Al-Amin memang kita galakkan anak-anak kita bawa air kosong, ya, sekurang-kurangnya 2 botol. Ya, kita tak nak anak kita ni kekurangan air, sebab sekarang ni musim panas, kan. Jadi mereka boleh kerap minum air, sebab kalau macam sesi petang tu lama tempoh persekolahan mereka. Jadi perlu minum air. Walau bagaimanapun pihak sekolah masih menyediakan air penapis lah
away tu boleh ambil turun ke bawah, tapi macam mana pun mereka mesti bawa botol air sendiri ya, untuk menjaga kebersihan. Kemudian sebelum menghantar anak-anak ke sekolah juga, ibu bapa nanti insyaAllah pihak sekolah akan mohon ataupun minta ibu bapa mengisi pengisytiharan kesihatan anak ya. Untuk isytiharkanlah ni bahawa anak mereka ni sihat ya, tidak ada kontak rapat dengan siapa-siapa, tidak pergi ke luar negara dan sebagainya. Kemudian selain daripada itu, ibu bapa juga nanti perlu isi borang kebenaran ibu bapa ataupun penjaga untuk ujian kediri COVID nantilah. Itu antara persiapan ibu bapa. Selain daripada itu, nak diingatkan di sini juga, bila di rumah, bila balik rumah ke ataupun sebelum pergi ke sekolah, ibu bapa ni mestilah mengingatkan anak-anak mereka. Nanti dekat sekolah, pakai ya face mask, pelitup muka, tak nak buka. Kalau kotor ke, boleh minta kat cikgu untuk ditukarkan. Okey. Kemudian ingatkan juga anak murid ni untuk menjaga penjarakan. Cakap pesan, ibu bapa perlu pesan dengan anak-anak. Tak boleh rapat-rapat dengan kawan. Kalau kita nak beri salam pun kawan pun, hanya letakkan tangan di dada dan tunduk dengan cikgu assalamualaikum, jarak jauh. Tak boleh macam dulu lagi. Kalau dulu masya-Allah anak-anak kita kalau jumpa cikgu bagi salam dekat, kalau boleh nak dipeluk, nak dipeluknya cikgu, nak disalamnya cikgu, nak cium tangan. Tapi perkara tu sekarang tak boleh ya. Kemudian ingatkan juga anak murid untuk jaga kebersihan. Ingatkan juga ibu ayah, ingatkan juga anak-anak bila pergi sekolah, tangan selalu basuh. Nak pergi tandas tu basuh tangan, lepas makan tu bersihkan tangan. Sebab itulah dalam COVID kit tu kita minta anak-anak kita bawa tisu basah. Ya, kadang-kadang dia kena lap tangan dia kalau kotor. Kemudian ibu ayah juga diminta untuk memantau kesihatan anak-anak. Ya, sentiasa setiap hari. Sebelum pergi sekolah, balik sekolah, pantau. Sebab kalau anak-anak ni tak sihat, memang kita tak benarkanlah ibu ayah hantar anak-anak ni ke sekolah. Ya, ataupun ibu ayah bekerja sekarang ni, didapati ada kontak rapat, kemudian anak tersebut pun tidak dibenarkan datang ke sekolah. Jadi memang harapan sekolah agar ibu bapa dapat mengingatkan anak-anak supaya dapat patuhi peraturan, kemudian SOP yang telah ditetapkan oleh pihak sekolah. Saja. Itu saja untuk ibu bapa. Banyak juga tu ibu bapa nak kena bersedia. Maksudnya tugas ibu bapa yang paling penting adalah memberi peringatan kepada anak-anak tentang penjagaan SOP dan sebagainya. Yeah. Sebab memang memang mereka pun cepat terlupa kan. Jadi sebab ibu bapa ni perlu diingatkan dekat sekolah nanti, cikgu pun akan sekali lagi mengingatkan dengan ada banyak papan tanda ya, signboard untuk kerap mengingatkan ya. Jadi mungkin cikgu boleh kongsikan ya, apakah mungkin cabaran yang akan dihadapi oleh para guru dan ibu bapa apabila mereka ini kembali semula ke sekolah pasca COVID-19 nanti. Ya, insyaAllah. Baiklah, jadi walau apa pun setiap yang kita buat tu insyaAllah ada cabarannya di situ. Ya, biasanya benda-benda tu semua menjadi cabaran, itulah nanti akan membuatkan kita untuk membaik pulih ataupun membaiki apa saja kekurangan yang ada. Mungkin zaman kini cabarannya ialah pertama untuk memastikan murid patuh SOP ni, terutama penjarakan fizikal. Itu memang cabaran yang sangat besar untuk cikgu, sebab pertukaran masa pun cikgu nak keluar tu pun anak-anak murid ni memang, sebab mereka sangat teruja sebenarnya datang ke sekolah tu, sangat teruja macam seolah-olah perkara baru. Jumpa cikgu perkara baru, jumpa kawan perkara baru. Sebenarnya boleh je cakap daripada tempat duduk mereka, tapi macam tak puas. Nak juga datang dekat, nak juga sentuh kawan. Jadi perkara-perkara macam tu memang cabaran lah untuk cikgu. Jadi insyaAllah apa-apa pun cikgu-cikgu telah diingatkan untuk memastikan murid-murid ni berada di tempat mereka, tidak bergerak ya. Okay. Kemudian untuk yang kedua cabarannya mungkin nak memastikan murid ni sentiasa jaga kebersihan lah. Kebersihan, keselamatan diri ya. Walau bagaimanapun dalam SOP yang ada tu sebenarnya memang dah diterapkan sekali tentang penjagaan kebersihan, tentang penjagaan keselamatan. Selain daripada tu, guru keselamatan juga
yang bertugas, guru yang bertugas mingguan, ada 3 kali masa telah ditetapkan untuk memperingatkan anak murid tentang SOP. Iaitu masa datang awal pagi, guru bertugas akan bercakap. Guru bertugas sekarang dah jadi DJ. Murid pun sangat tertunggu-tunggu suara cikgu yang bercakap tu untuk meringatkan SOP. Masa datang sekali akan ingatkan. Kemudian masa rehat, sebab masa rehat tu ada SOP kan, nak diagihkan makanannya. Kemudian nak bersihkan tempat meja mereka, buang sampah. Kemudian masa balik, nanti ada SOP-nya. Nanti guru keselamatan akan sentiasa ingatkan, sebab memang tahu perkara-perkara ni memang sentiasa kena diingatkan. Kemudian cabaran yang berikut ialah keberangkalian jangkitan COVID di kalangan murid dengan warga sekolah. Itu tak dinafikan lah. Kalau pengalaman yang lepas pun memang ada lah. Tapi kontak rapat. Ibu bapa ada kontak rapat. Jadi bila dia maklumkan, alhamdulillah kami mendapat kerjasama yang baik daripada ibu bapa. Mereka segera maklumkan kepada guru dan kami segera bertindak. Di mana pengendalian kes ni sekiranya ada di kalangan murid yang kontak rapat ni, kita akan sanitas kelas lah yang terlibat dengan segera. Kemudian kita hubungi ibu bapa tu. Kalau ibu bapa tu dia kata dia maklum kepada sekolah, kita akan bagi tahulah supaya ambil murid ni. Jadi murid ni yang kita akan letakkan nanti di bilik isolasi. Ya, jadi perlukan bilik khas. Kemudian murid-murid yang lain tu kita akan pindahkan segera ke ruang khas yang lain. Ruang PDP yang lain, sebab kelas tersebut perlu dibersihkan. Dibersihkan, perlu disanitas dan dikosongkan segera. Macam di Al-Amin kita ada 2 sesi. Sesi pagi dan sesi petang. Katalah kes berlaku di sesi pagi. Jadi murid sesi petang sebelum masuk, kita akan pastikan kelas tersebut telah dibersihkan dahulu. Biasanya kita akan dapat nasihat juga daripada pihak PKD tentang isu-isu yang macam inilah. Apa yang perlu kita laksanakan, adakah tindakan kita betul. Jadi di zaman era pandemik ni memang pihak sekolah sangat berhubung rapat dengan pihak PKD. Kalau ada kes-kes COVID ni memang kita akan terus maklumkanlah segera. Okay, kemudian waktu balik. Waktu balik cabarannya ialah bila nak ambil anak di dataran sekolah ataupun secara drive-thru tadilah Hana kata. Dia alami special. Kita ada pandu lalu ni. Ibu bapa diminta bila ada perkhidmatan balik ni, sebab murid kita akan keluar memang ikut jadual ataupun masa yang kita tetapkan. Tapi bila dah berkumpul di dataran, mereka dah ramai dekat situ. Memang ada penjarakan yang ditetapkan. Tapi dalam masa yang sama, kita nak mudahkan anak kenal ibu bapa, ibu bapa kenal anak, sebab ibu bapa semua dah pakai face mask. Anak pun dah pakai face mask. Jadi kan ibu bapa tak kenal anak waktu tu, anak pun tak kenal mak ayah dia. Jadi memang kena sediakan playcard. Tulis nama besar-besar dekat playcard tu. Jadi mana-mana ibu bapa yang dia nak ambil anak dia dekat dataran, dia akan tunjukkan playcard. Jadi guru bertugas kami memang ramai sepanjang kalau untuk pembukaan sekolah norma baru ni, 4 orang guru bertugas kami. Di mana nanti ada yang bertugas untuk pastikan laluan murid waktu balik tu dia ikut laluan yang betul. Kemudian nak susun dekat dataran ikut penjarakan, yang panggil nama murid. Ya, sebab memang ibu bapa pegang playcard ni, tapi kadang-kadang anak berada dekat barisan belakang tak nampak. Jadi guru bertugas akan sebut nama anak. Ya, kalau nampak kat situ memang meriah lah waktu balik itu. Tapi anak-anak tu memang dah diingatkan bila nama disebut bergerak pantas. Ataupun kalau dia nampak nama dia dah, ayah dia ataupun mak dia dah paparkan, terus saja keluar, ikut pintu keluar. Tapi bagi ibu ayah yang mereka nak gunakan perkhidmatan drive-thru, biasanya di sekolah Al-Amilah apa yang kami laksanakan ialah kami akan pastikan dulu murid-murid dekat dataran, ibu-ibu yang ambil anak-anak dekat dataran ni dah kurang, dah berkurangan. Kemudian baru kita akan buka drive-thru tu 10 minit. Kemudian katalah balik pukul 1 suku. Satu suku tu laluan drive-thru kita tak buka lagi. Kita mintalah ibu bapa tu tunggulah di mana-mana dulu. Kemudian tepat pukul 1:30 kita buka laluan drive-thru. Ibu bapa kena tunjuk, buka tingkap kereta, tunjukkanlah plakat anak tu, nama anak. Jadi kita akan panggil nama. Guru-guru bertugas panggil nama anak.
Jadi memang sangat membantu kedua-dua sistem ni untuk menjaga keselamatan anak murid di Alhamdulillah. Jadi selain daripada tu, memang cabarannya ialah bila ibu bapa ambil anak tu lah. Kadang-kadang tak perasan kan penjarakan tu, walaupun kita dah sediakan ruang penjarakan supaya tidak berlaga bahu dan sebagainya, kadang-kadang tanpa sedar perkara-perkara macam tu berlaku juga. Jadi itu yang kita cabaranlah di sekolah yang kita hadapi sepanjang kalau pembukaan sekolah nanti. Ini pengalaman-pengalaman yang lepas lah. Yang baru ni kita akan hadapi, tak tahu macam mana, kita akan buat penambahbaikan lagi lah, insyaAllah. InsyaAllah. Jadi yang pelikat tu yang macam dekat airport tu lah ya? Macam Betul. Macam-macam parent akan buat. Berpiah sangat. Sangat cantik. Okay, nanti cikgu pun akan sediakan pelikat untuk setiap anak-anak tu. Ke ibu bapa yang sediakan pelikat anak tu untuk dibawa ke sekolah? Pelikat tu hanya ibu bapa saja sediakan. Jadi anak-anak menunggu dekat dataran kan, mereka nampak. Mereka akan teruslah pergi ke situ. Mereka akan berdiri. Okay. Tapi kalau bagi murid-murid yang balik, mereka menaiki van, mereka menaiki bas. Jadi yang ini murid-murid yang menaiki van dan bas, kita akan letakkan di satu laluan. Laluan lain di dataran. Khas untuk yang menaiki van dan bas, nanti pemandu van dan bas akan turun ke dataran. Mereka akan maklumkan. Contohnya, bas Pakcik Abu. Nanti guru yang bertugas akan maklumkan. Siapa naik bas Pakcik Abu berdiri, mereka akan keluar ikut pintu C. Di Alamin, kalau waktu balik, mereka akan ikut pagar B, pagar yang besar tu. Kemudian kalau pagar C untuk yang menggunakan macam van ke bas ke, ataupun ada ibu bapa yang lalu dekat atas bukit tu lah untuk lebih keselamatan. Sebab di Alamin ni betul-betul di tepi jalan besar. Jadi memang kena jagalah keselamatan anak murid. Okey cikgu, nampaknya kita pun dah sampai ke penghujung sesi ya. Memang sangat jelas dan detail ya penjelasan yang cikgu berikan ya. Jadi mungkin sebagai take home message ataupun kata-kata akhir, mungkin untuk pesanan guru-guru dan para ibu di luar sana, mungkin dipersilakan cikgu sebelum kita akhiri sesi. InsyaAllah. Alhamdulillah. Okey, pihak sekolah mengharapkan kerjasama daripada semua ibu bapa untuk bantu sekolah dengan patuh SOP yang telah ditetapkan demi keselamatan semua. Selamat kembali ke sekolah. Semua cikgu merindui muridnya. Begitu juga dengan murid. Semuanya merindui guru dan kawan-kawan di sekolah. Ingat, kita kembali ke sekolah dengan norma baharu. Semua orang bertanggungjawab mematuhi SOP supaya semua berada dalam keadaan selamat dan dijauhi daripada COVID. InsyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih banyak Cikgu Nurlina ya, di atas perkongsian ilmu dan pengalaman ya. Semoga bermanfaat buat semua netizen. Ya, mungkin saya kongsikan sedikit komentar daripada netizen kita ya. Daripada daripada Encik Isyam Ismail. Salam Dr. Nurul dan Cikgu Nurlina. Waalaikumsalam Encik Isyam. Terima kasih kerana sokong kita ya. Dan daripada Puan Mala Omar, banyak bunga ros yang diberikan tu. Daripada Puan Mala Omar, terima kasih Cikgu di atas perkongsian ya. Sama-sama Puan Mala Omar. Okey, nampaknya setakat ini saja konsen kita pada hari ini ya. Mohon kongsikan dengan rakan-rakan anda agar lebih ramai yang mendapat manfaat daripada perkongsian pada kali ini ya. Terima kasih banyak Cikgu Nurlina dan terima kasih kepada semua orang sama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.